dalam bidang apa dekat you all punya fakulti yang akan hantar dekat Sage. Okey, ni intro saya skip lah Ni dia punya link. So ni advanced search dia. Nak Sage kita pergi dekat advanced search. So kita type lah, ni dia punya interface. So kita contoh saya type lean and performance dalam manufacturing. Minta maaf saya pakai bidang saya. Okay, saya nak filter tahun 2016 hingga 2020. So saya klik open access saja. Saya pilih kalau better pakai klik all content lah. Tapi saya nak tengok open access, saya klik open access. So dapatlah beberapa artikel kat sini. Jadi dapat 14 artikel semuanya sebab saya pilih open access. Kalau all content mungkin lagi banyak. Jadi saya pergi paper yang pertama ni sustainable manufacturing. Okay, jadi saya klik gambar PDF tu. Jadi dia keluar macam ni, download PDF lagi sekali. Dapatlah saya dapat full text hantar dekat Sage. Jadi bantulah student kita kalau nak cari artikel, beginilah cara dia. Okey, artikel submission. Jadi kita skip yang ni. Kalau nak submit boleh refer slide ni. Macam mana nak submit dia kira ada cara untuk submission lah. Okey, kita pergi pada jurnal lain pula. Lepas Sage, dia ada juga, lupa, dia ada satu lagi citation search lah. Macam tadi cakap. Kena masukkan nama jurnal dan juga kena masukkan tahun, volume, issue dan page. Tapi kita pakai tadilah article search. Jangan pakai citation search. Okey, kita bagi Springer. Springer pun antara yang top juga. Saya sendiri pun hantar di sini. Okey, Springer. Okey, ni dia punya link. So kita nak pergi dekat advanced search. Belah kiri tu, ni bidang-bidang. Ada bidang business. Saya tengok social science lah. Economy, education. Ada bidang law. Ada bidang history. Literature. Bidang filosofi. Bidang politik. Bidang social science ni. Ada kat sini So kita pergi advanced search. Advanced search, so kita boleh masukkan keywords, apa yang kita nak masukkan. Ini contoh saya masukkan terus all of the keywords dan saya terus filter tahun 2012 hingga 2020. So saya menemukan beberapa, atas sekali itu paper saya sendiri. Contohnya, bias sikit lah keyword, saya guna keyword bidang saya kan. Jadi dapat artikel saya ni. Jadi kalau saya nak, saya klik kat artikel tu. Okay, kemudian saya nak tambah lagi. Saya tambah pula without. Saya tengok tadi ada campur services, saya tak nak services. So saya without services. Kemudian saya jumpakan lagi sikit artikel cuma 14 juga lah. 14. Tadi sebelum 14 ada 329. Tapi bila saya tambah without services, dia tinggal 14 je. Lagi proses pencarian tu lebih jelas lah. Kalau tidak kita nak pergi cari 329, nak kena next lah. Jadi bila kita buat without services, dia tinggal 14 je. Okay, dapatlah ni paper ni. Paper ni dapatlah abstract dia tapi tak dapat full text lah. Okay, author search. Katalah saya search nama saya sendirilah Habidin. Jadi saya tak banyak dekat ScienceDirect 2 je. Dekat Springer ada 2 je artikel saya. Katalah yang saya nak pergi atas ni sebab dia open access kan. Jadi saya download PDF. Jadi dapatlah paper saya dekat Journal of Global Entrepreneurship Research ni adalah full text lah. Open access. Okay, artikel submission. Tak apalah ini kita skip Ni kalau nak submit artikel ni adalah proses dia. Okay, kalau selagi tak lengkap dia akan keluar merah lah. Macam biasalah. Dia tak boleh pergi next step. Itu next page kalau tak lengkap. Okay, Willy. Sama juga Willy ni. John Willy and Son. Sage dengan Willy yang dua yang terakhir ni. Buku pun top juga. Dekat library kita penuh buku Willy dengan buku Sage. Termasuk dengan Taylor lah. Jadi Routledge. Jadi samalah 3 tu. Jadi paling banyak buku dekat library. Okay, tapi kita nak cari jurnal, kita klik advanced search. Sebelum tu dia ni dia punya, minta maaf laju sikit So ini adalah kita punya link. Alright, kemudian kita punya nak buat advanced search, klik advanced search. So kita buat search, okay, berdasarkan keywords. So kita buat exercise, macam saya masukkan ni, macam kaedah Boolean Techniques. Kemudian saya ambil 2016 hingga 2020. Kalau you tak nak buat macam ni pun tak apa, masuk je keyword. Lean, tambah lagi. Kat anywhere ni you boleh pilih filter apa nak. Saya buat anywhere je. Lean, performance, manufacturing, type di tiga-tiga. Kalau tak nak guna macam ni, guna tiga-tiga tadi pun boleh. Which one lah you selesa. Okay, kat sini dapat, daripada keyword ni dapat 658. Okay. So kita boleh filter lagi. Dia bercampur dengan buku. Tu yang banyak tu. Jadi mungkin kita nak ambil yang journal saja. Okay, kita filter, kita ambil open access, kita ambil journal dari 2006 dan 2020, cuma ada 33 je. Bila kita filter open access dengan journal, tinggal 33. Jadi saya nak paper yang atas ni, environmental dimension. Jadi saya klik pula PDF, dapatlah full text. Okay. So advanced search by citation, macam tadilah. Kalau you ada nama journal, tahun, volume ni, masukkan. Katalah saya buat contoh je ni. Jadi saya dapatlah artikel Journal of Supply Chain Management ni. Kalau nak submit artikel adalah proses dia. Jadi saya skip lah proses untuk hantar artikel ni. Okay. Ini yang last untuk Willy. Habis, selesai untuk fasa pertama.
Minta maaf, saya laju sedikit. Bukan apa untuk saya pergi pada slide yang berikutnya. Okey. Okey, saya tengok dekat bahagian chat kalau ada soalan sebelum saya buka lain. Ada soalan nak tanya? Sebelum saya buka kepada, memang saya timing memang pukul 11. Macam tu lah lebih kurang. 9, 11, 11, 1. Jadi memang saya agak time base sikit lah sebab saya nak make sure kita capai objektif. Jadi dengan masa yang ada, sebelum saya masuk kepada topik yang baru untuk finder and suggester, ada kat sini soalan nak tanya? Kalau dekat bahagian chat rasanya tak ada. Minta maaf lah kalau dengar ada bunyi anjing tu sebab jiran saya memang ada belah anjing. Kalau ada orang datang rumah je, menyalak lah dia. Tuan Guru. Ya saya. Nak tanya sikit. Pasal boleh. Menarik berkaitan dengan publisher In The Science kan? In The Science okay. Ya saya. Alright, okay. So saya In The Science ni dari segi dia punya publication fee tu, saya tengok dia ada yang free. Lepas tu kalau open access dia yang saya dengar dia sampai like $3,000. Betul ke Pak Cik? Betul. Saya hantar yang free je, Prof. Alright. Saya tak pernah bayar. Okay. Kalau sebab Prof ada idea je kan, kita buat diagram ke propose je, jangan risau, tak ada teori pun tak apa. Okay. So kadang-kadang kita ada banyak idea kan. Hantar je. Jadi bermakna sebab saya tengok dari segi frequent publication tu kan Pak Cik, saya nampak dia ada yang setahun 12 kali. Jadi bermaknanya kawan-kawan kalau nak hantar tu, ialah instead of kata by quarter kan, maknanya bagus atas itu ya, betul kan? Dia ada yang sebulan sekali, ada yang macam biasalah, ada 4 kali setahun. Setahun. Tapi Prof jangan takut Prof. Saya rasa kan secara worldwide orang tak kenal sangat In The Science. One of the reason mesti nak langgan tu macam kira-kira jugalah kan. Okay. Jadi orang tak tahu tu, suatu masa dulu saya ingat student saya boleh katakan, dia pun kata, kenapa senang hantar kat In The Science tu? Saya cuma nak pujuk dia, kata sebab tak ada orang hantar. Tapi sekarang dah start dah. Dah start lah ramai dah. Kalau saya ingat kawan-kawan saya dekat kalau kenal lah dekat UiTM Melaka tu ada seorang Rahim. Rahim dah start. Kenal. Rahim dia dah start masuk In The Science, dia tak boleh keluar dah tu. Dia dah mula dah. Dia dah nak masuk ke In The Science. So dekat dengan dia, kalau ada idea baru, something tak perlu ada data pun boleh hantar In The Science. Kalau data, kalau macam saya saya cerita sikit lah tips. Kalau saya ada soal sidik, katalah kan kita ni kan banyak student kan main soal sidik dan sebagainya kan. Semua yang berkaitan soal sidik saya hantar ke Emerald. Sebab Emerald dia tak boleh tolak kalau tak ada soal sidik. Tapi kena letak kat attachment lah. Appendix. Tu je. Tapi janganlah kita ambil soal sidik orang punya. Asalkan soal sidik tu baru atau adapt, kita boleh letak dekat appendix. Sekarang ni Emerald, ni tips lah. Emerald tengah nak kumpul soal sidik sebanyak mungkin. Alright. Jadi dia tahu kalau ada soal sidik orang akan pergi kan. Sebab orang nak ambil item tu. Contohlah bukanlah soal sidik je. Soalan interview, observations, senarai semak. Jadi letak dia, dengan kita letak dekat bahagian appendix, orang akan refer balik. Orang akan guna benda tu. Yang tu yang dapat citation tu. Saya pun dah check dah. Kita pun check sajalah, check hari tu saya check. Okey, patutlah orang duk cite artikel ni mungkin dia nak adapt saya punya soal sidik kot. Jadi antara top 5 saya punya citation berdasarkan artikel yang ada appendix tu. Jadi tu sikit tips lah buatkan kita sekarang tulis artikel dah banyak tapi action date tak bergerak pun kan. Jadi mungkin satu strategi kita kena fikirkan artikel yang orang akan guna benda tu untuk adopt atau adapt lah. Okey, terima kasih. Terima kasih Prof. Okay, ada soalan tanya kan. Saya Amir daripada Indonesia. Mohon tips agar artikel yang telah dibuat dapat cepat direview dan accepted. Cepat direview ni saya tak sure lah macam mana kaedah cepat direview ni. Maksudnya kalau kita tahu reviewer ni adalah volunteer dan setiap chief editor dan jurnal tu akan decide siapa dia punya reviewer. Biasanya dia ada pool lah of reviewer. Biasanya reviewer ni dia akan bagi tempoh lah. Biasanya dia bagilah period time. Tempoh contohlah ada yang bagi 2 bulan, ada yang bagi sebulan. Tetapi benda tu flexibility. Jadi bila reviewer tu, kalau contoh saya sibuk kan, saya kata kalau ada orang lain, pas ke orang lain lah. Kalau katakan saya cakap siap-siap dia. Kalau saya review bulan 11 baru saya pulangkan balik. Saya jujur lah sebab saya tak kalau cakap saya akan review bulan 9 saya pergi balik. Saya nampak macam sibuk je, letak je lah bulan 11 siap-siap. Tapi kalau saya kata kalau ada option orang lain, hantar dekat orang lain. Okay. Dia nak juga saya contohnya. Okay, dia kena tunggulah bulan 11. Katalah bulan 11 saya tak siap lagi. Saya minta boleh tak extend 1 month, another 1 month. Jadi dah jadi bulan 12. Jadi tak boleh nak kawal benda tu.
Okay, kemudian jurnal ni accepted. Okay, accepted memang boleh awal. Kalau kita dah review, kita dah buat pemotolan apa semua, memang dah boleh dapat accepted tu awal. Tapi nak tunggu terbit, dia kena beratur pula. Okay, oh yes, kita dah paper kita dah accepted. Jadi kita pun beratur lah. So beratur kita nombor kita adalah 140. Alamak, 140. Artikel ni satu isu terbit 20 je. Setahun dia 4 kali setahun je. Jadi setahun 80. Sah-sah lah tahun ni tak terbit. Dia akan terbit tahun depan. Sebab kita punya queue, kita punya beratur tu angka 140. Jadi 140. Tahun ni cuma 80 artikel je. Jadi 140 kena tunggu tahun depan. Sebab itulah kadang-kadang kita accept tahun ni 2021 dan kita akan terbit 2020. So walau bagaimanapun kita masih lagi boleh beremail dengan chief editor untuk komunikasi. Dia kadang-kadang ada setengah website sediakan platform untuk ruang untuk komunikasi ataupun kita boleh direct email dengan chief editor. Tapi please lah, email tu kena professional sikit, dengan humble. Okay, kita tanya elok-elok, tanya baik-baik. Kita ceritalah situational macam mana. Jangan pushy, jangan macam kita agak radical sikit sebab consider dia orang tak apa-apa happy lah kalau kita. Sebab memang consider dia nak hantar artikel jurnal dia, lawan kepada perkataan cepat dan mudah adalah sabar. Jawapan dia sabar. Jadi publisher punya site dia selalu gunakan term tu. Dia tak, walaupun dia tak tulis tapi dia minta kita bersabarlah. Sebab bila artikel ni melibatkan proses review, proses pembetulan, proses accepted, proses queue. Jadi kita minta kita bersabar. Dia tahu lawan pada sabar adalah nak cepat. Jadi kalau tanya saya, tanyalah siapa-siapa chief editor, tak ada siapa yang nak melambatkan keadaan, tapi dia melibatkan proses dan juga kita tak boleh suka-suka hati lawan arus. Jurnal tu terbit satu isu 20. Semata-mata nak selamatkan kita, masukkan 21. Silap-silap kena penalti. Kena penalti, jurnal tu discontinue. Jadi dia tak boleh terlalu berlembut semata-mata nak lepaskan kita, tapi dia akan memberi efek kepada keseluruhan jurnal. So dia kena jaga kualiti jugalah. Tapi kalau tanya saya, accepted. Top publisher, accepted cepat. Tapi kalau saya mengaku, saya hantar kat Taylor, saya punya consider tu paper saya lupa dah tahun ni, tak selesa 2014 ke 2016. Paper tu saya accepted 2 tahun saya nak tunggu terbit. 24 bulan saya kena tunggu untuk menerbit walaupun paper tu dah accept. Tapi paper tu dah di online kan lah, dia panggil impress, ada yang panggil forthcoming. Jadi paper tu dah di online kan, tapi tak ada volume dan page number. Kadang-kadang ada volume tapi page number tak ada. Tapi kebanyakan volume pun tak ada, page number pun tak apa. Jadi paper tu dah di online kan, boleh cite. Tapi cite tak ada spesifik tahun, atau tahun online tu adalah. Tapi untuk volume dan page number tu tak ada. Jadi kalau orang cite paper saya, pada ketika tu, saya ingat saya, 2016 pun orang cite, 2017 pun cite, tapi yang actual dia sebenarnya dia akan terbit online sebetulnya 2018. Jadi paper tu kalau orang tengok, ada orang cite saya tu 2016, ada yang cite 2017, tapi paper tu di online kan 2016. Tapi yang actual je bila keluar dia adalah 2018. Jadi benda tu berlaku jugalah. Jadi itu kalau tanya saya, kalau untuk tahu cepat lambat, jadi sesi yang kedua kan saya tunjuk juga. Bila buat finder dengan suggestion nanti saya akan tunjukkan lebih lanjut lah tentang soalan tu. Bagaimana menyusun novelty yang baik dapat di-accepted. Okay, novelty tu kita orang akademik kita memang tengok pada novelty. Tapi publisher, novelty dia definisi dia lain. Definisi operasi novelty bagi publisher adalah lain. Novelty dia, adakah artikel kita tu akan menjadi artikel yang akan ada top site, akan jadi top view, akan top download. Maksudnya demand. Dia novelty dia demand. Adakah artikel dia ni akan memenuhi permintaan, akan banyak orang view, banyak orang download dan banyak orang site. Itu novelty dia. Bukanlah novelty ni kena memang satu-satunya di dunia. Kita kata dalam problem statement, no study, this is the first study. No. Publisher, chief editor, siapa ada experience kat sini mungkin setuju dengan saya. Bukan itu. Kita risau kita terbitkan artikel ni tak ikut spek, tak sama dengan kita punya scope. Risau artikel ni tak ada citation, tak ada orang view, tak ada orang download. Kita risau artikel ni macam-macam lah benda-benda yang kita tak nak lah benda tu. Kita tahu artikel ni, contoh saya chief editor pun saya mengaku kadang-kadang scholar ni memang top. Kita tahu banyak follower, kita memang release paper dia. Walaupun tak ada novelty pun, dia adopt. Tapi kita tahu dia ada follower, kita boleh terima. Jadi kena faham setiap publisher ni semua buat bisnes. Sundirect buat bisnes, Emerald buat bisnes, Taylor buat bisnes, semua bisnes. So bisnes sangat mementingkan user, iaitu customer. Apa customer nak, yang mengcreatekan permintaan, yang itu dia tawar. So dia tak akan menawarkan sesuatu permintaan yang tak nak. Dia saja release artikel, library tak nak beli. Library akan tanya juga, library, cuba tanya staff library, apa dia punya KPI. Pastikan semua jenis yang dilanggan akan di-download. Jadi dia akan pesan kat awal, Emerald datang. Bos,
Simple je. Bos saya dah kena marah dengan bos saya dah. Main suka-suka hati je pilih jurnal. Sekarang ni beritahu saya mana jurnal yang paling banyak orang download, paling banyak orang view. Itu yang saya nak langgan. Jadi apa? Nanti kalau saya langgan dekat UPM, saya nak semua jurnal yang saya langgan, semua artikel tu dah di-download. Sama juga library kena marah dengan buku kan. Beli-beli buku tapi tak ada orang nak pinjam. Library kena marah. Jadi consider sekarang memang permintaan. Itu keyword novelty lah. Kita selaku researcher ialah mengajar pada student, nak ada research gap macam ni, nak kena ada memberi impact dekat contributions. So yang ni kena rigorous, kena extend, method kena. Itu perspektif kita dalam mencari ilmu. Tetapi bukanlah saya katakan paper novelty tak ada market. Paper novelty still demand dia tinggi. Tetapi kena fikir juga dari satu another perspektif. Sebab bila sebut novelty kan, saya salah seorang yang tak banyak novelty. Jadi saya tak banyak novelty, saya tak boleh hantar artikel. Tapi kena ingat, bukan itu maksud kepada chief editor. Novelty definisi kita dengan definisi chief editor dan juga publisher adalah sedikit berbeza. Walaupun ada yang sama tapi ada yang berbeza. Okay. Nak minta kepastian, kalau kita hantar interview protokol di Emerald, adakah diterima selain daripada questionnaire? Boleh. Siapa nama Amirnya? Okay. Zamir, dia macam ni. Emerald, dia bukan bias soal sidik. Dia tidak. Dia cuma memikir, kalaulah kita letak interview protokol ni, tapi interview protokol tu kita kena ubah soal sikit dah. Tak dah. Bila kita buat dalam tesis macam ni kan, kita letak dekat appendix tu soalan je. Simple soalan je. Soalan penuh tapi kita letak dalam bentuk item je. Jangan kita nak buat kotak-kotak, tak perlu. Very letakkan item question tu saja. Dengan benda ni, orang akan ambil soalan kita ni, orang akan adapt. Walaupun kita faham orang kualitatif jaranglah adapt atau adopt soalan interview ni, tapi orang akan prefer juga sebab orang first time nak buat interview dia akan fikir macam mana nak buat soalan. Jadi bila kita attach dekat appendix, kita panggil appendix lah, so dia akan menjadi satu kekuatan lah. Lagi-lagi kita buat bila buat tesis ni, student STPM, student college vocational, student yang buat sijil, diploma, degree pun kena buat mini tesis juga. Jadi kalau tanya saya, dia sangat memerlukan. Kalau dari segi market, kalau tanya saya, kawan saya kat library, dia kata aku ni kena cari something untuk student degree. Student degree yang paling banyak download jurnal pun akan pinjam buku ni student degree. Jadi market segmentation aku fokus pada student degree, bukan pensyarah. Kalau fokus pada pensyarah, seorang je pensyarah bidang ni, aku banyak-banyakkan buku ni untuk dia buat apa? Jadi aku fokuskan student degree. Jadi apa student degree? Jadi student degree ni kalau cari artikel, dia nak cari soalan interview, dia nak ambil je soalan interview tu. Jadi kalau tanya saya, Emerald akan dalam situasi yang sama. Dia akan happy kalau you letak protokol interview, tapi make it simplify lah, bukan detail macam kita letak dalam kita punya project research grant ataupun dalam thesis. Letak item saja. Jadi orang akan adapt atau adapt item. Itu je. Matlamat Emerald nak dapat download. Orang tengok, ish, best ni, orang akan download. Dapat download dah. View dapat. Download dah dapat. Kemudian lepas download orang akan buat citation. Jadi itu Emerald. Kenapa Emerald nak buat macam tu? Sebab Emerald dia nak jadi champion dalam social science. Jadi social science tak ada benda lain nak instrumen lah. Observation senarai semak, interview item ataupun questionnaire item ataupun inventory. Ada yang bidang kuantitatif, ada inventory set. Yang tu pun boleh. Tapi kalau nasihat saya, kalau ini cerita pasal kita lah. Kalau rasa nak secure, buat IP dululah. Buat copyright dulu, intellectual property by MIPO. Kemudian kita tulis artikel, kita letak appendix kat belakang. Tapi tak ikutlah, itu atas individu. Kalau rasa tak nak pun tak apa. Terus terbit. Sebab kita bukan nak menjual, kita lebih kepada nak dapatkan citation dan edge index. Jadi kita boleh letakkan kat appendix. Boleh, jadi jawab soalan saya boleh. Tapi itulah, bukanlah cuma dari segi kuantiti sekarang ni, sebab mungkin orang kualitatif rasa, soalan interview nak letak ke? Jadi sebab tu, benda tu tak banyak. Tapi kalau macam saya dah beritahu sekarang ni, letak. Jadi macam questionnaire memang kita tahu memang daripada dulu lagi, bukan tahun 2021, tahun 60 lagi, tahun 50-an pun kalau orang tu buat kuantitatif, dia akan letak soalan tu kat appendix. Jadi itu dah jadi kebiasaan. Tapi untuk orang yang bidang kualitatif, yang ada senarai semak, kita punya checklist ataupun interview item, so kita boleh letak dekat bahagian appendix juga. Itu satu kekuatan di Emerald. Saya jujur bukan saya nak bohong jadi memang kalau Dr. Hanina dia tahulah, dia memang dah tengok dah pun. Semua paper Emerald saya, semua bukan sikit, semua paper Emerald saya ada appendix. Itu je. Itu yang saya boleh cakap berdasarkan pengalaman. Mungkin orang lain terbit ke Emerald, dia ada pengalaman, dia ada tips dia. Tapi tips saya, memang saya, kalau saya tak ada appendix, saya hantar tempat lain. Saya tak hantar dekat Emerald. Itu decision saya lah. Betul-betul, saya dah tengok dah. memang ada appendix semua. Okay. Okay.
Okay, alright. Boleh tak saya masukkan, saya rasa saya nak jump to siri yang kedua untuk kita punya filter dengan saja. Saya okay maksudnya tak ada break lah. Macam you all bolehlah lari ke dapur ke kalau kat rumah minum air. Saya rasa time ni agak crucial jugalah kan. Bukanlah crucial tapi maksudnya kita manfaatkan lah. Jadi kalau saya pun saya okay lagi ni. Kalau saya haus saya minum. Kan? Jadi saya teruskan kepada sesi yang kedua lah. Kan? Okay. Saya stop share ni dulu, jadi saya share satu lagi. Okay. Nanti doktor ingat saya dah doktor ya, nanti saya nak bagi 3 slide itulah. 3 slide okey, boleh. Kalau Dr. Anina tahulah kalau untuk next batch ni Anina yang saya buat TOT tu, kita dah ada 21 modul dah. Tu lah. Tu nanti saya share dengan diorang doktor punya program-program sebab Dr. Fazli sebenarnya ada 21 tajuk sebenarnya. Yang kita cover hari ni 2 je lah. Yang kita buat ini 2 daripada 21. 2 daripada 21. Okey. Sekejap saya masuk Finder ni. Jadi kalau saya cover dekat luar, rasanya kalau database ni silap 1 hari. Tak silap saya tu dengan Dr. Nina rasanya sampai ke petang kita kot pasal database saja. Sampai pukul 5 Dr. Yang kita buat tadi yang mula-mula tu sampai ke petang. Tapi slow motion dan detail lah. Yang ni saya loncat-loncat sikit lah. Okey. Okey, sekarang ni saya dah share untuk yang kedua iaitu Journal Finder, Suggester and Matcher. Tak banyak. Kalau nak tahu ada 4 ni saja. Saya rasa potensial sangat bagus lah. Jadi benda ni pun juga macam siapa yang handle my site pun kena buat juga. Okey, cuma yang ada sekarang cuma 4 ni iaitu Elsevier, SignDirect tadilah SignDirect. Yang ada buat Willy, Journal Willy tadi dengan Springer. Yang saya tunjukkan 7 tadi. Daripada 7 tu, dia orang ada buat Finder and Suggester. Tambah satu adalah Web of Science. Okay, Web of Science bukan publisher Web of Science adalah platform besar tu, big database. Jadi, ada 4 ni je. Untuk Finder, kita ada Elsevier, Willy. Untuk Suggester, kita ada Springer Suggester. Untuk Matcher, kita ada Web of Science. So, gunakan 4 platform ni untuk tentukan jurnal mana yang kita nak pilih. Okay, kalau saya tak nak gunakan 3 ni, nak gunakan apa? Gunakan manual. Macam mana nak tahu manual? Cuba cek dekat reference, jurnal mana yang paling banyak kita cite, dekat situlah jurnal kita nak hantar. Itu manual. Yang you kena jelas, saya nak pilih jurnal kat mana nak hantar, adalah kita tengok pada bahagian reference, jurnal mana yang paling banyak kita cite, di situ dan kita hantar. Kenapa? Apa logik dia? Publisher tak akan terima artikel kalau you tak cite jurnal dia. Itu je, very simple. Bahasa lapik dia kata tak sesuai. Bila cakap tak sesuai, because you tak cite jurnal tu. You tak boleh hantar kat jurnal tu kalau you tak cite. Bukanlah kata tak boleh, ada juga yang terpencil, ada terbit. Tapi kebanyakan, kalau student saya hantar dekat jurnal tersebut, katalah jurnal A, tanpa cite jurnal A tu, memang dapat ayat yang pedas sikit. Dapat major, so dia kata dia surprisingly, how you find these journals, how you measure suitable in this journal, dapatlah dia kata punya ayat tu. Lepas tu dia beritahulah, dia kata if you want to submit this journal, make sure you cite 5 at least. Jadi dia beritahu siap-siap. Ada setengah jurnal dia jujur je. Kalau you nak hantar kat sini, senang. You kena buat 5 citation. Kalau tak boleh, hantar tempat lain. Ada setengah jurnal dia, chief editor dia agak tanpa transparent lah, dia bagi je. Sepatutnya kena transparent lah. Kita tak boleh cakap macam tu, dia agak bias kan. Tapi itulah amalan dia. Okay, nombor 1 kita pergi SignDirect lah. Yang Elsevier tu. So, Journal Finder. Okay, ni sedikit maklumat berkaitan Elsevier atau Journal Finder melalui SignDirect. So, dia punya link, journalfinderelsevier.com. Klik je kat sini. So once you klik kat sini, dia akan pergi interface kat sini. Adalah dekat sini find journal, about, FAQ. So kalau nak dapat detail, boleh baca lagi FAQ. Saya suka FAQ, saya tak tahu kenapa. Kalau tanya saya, kalau orang management, siapa yang jadi pentadbir memang suka FAQ. Kadang-kadang kita ni ditanya berkali-kali. Kalau katakan macam, minta maaf saya sebut, kalau dekan, bertukar-tukar dekan contohnya. Tapi kadang-kadang isu yang sama. Kalaulah kita boleh buat FAQ, generasi yang berikut menjadi dekan. So tahulah apa nak buat, perkara-perkara lazim. Jadi, SignDirect pun banyak soalan-soalan counter dia. Banyak orang tanya, lalu dia buat FAQ senang. So bila baca FAQ terus faham apa tu Journal Finder. Kan? So bacalah Journal FAQ ni, Journal Finder FAQ. Saya pun ada satu student PhD saya, dia akan develop FAQ je. Kan? Memang baru lagi. Saya kata tak apa, PhD boleh buat. Kita develop FAQ je. Orang develop model, orang develop modul, kita develop FAQ.
Tapi FAQ ni bukan mudah. So nak dapat FAQ kena interview, kena tengok dokumen. So still FAQ adalah satu benda yang kita panggil fundamental juga. Kalau kata tak penting, takkanlah FAQ ni masuk dalam website. Kenapa semua website ni, kalau MySejahtera tu patut kena buat FAQ. Kalau buat FAQ soalan lazim, tak adalah orang tercari-cari, orang tak tahu apa tindakan tak kena buat. So lepas kena vaksin, sebelum kena vaksin, patutnya kena ada FAQ. Jadi jangan main-main dengan FAQ. FAQ bagi saya agak fundamental juga sebenarnya. Alright. Jadi how does Elsevier Journal Finder work? So semua perkara-perkara ni adalah FAQ lah kalau nak baca. Okay, sekarang ni kita nak buat find journal. So klik je find journal. So klik find journal ada kat sini. Apa you nak buat? Sekarang ni persoalan dia you kena ada abstract. Bila nak buat finder dengan suggestion ni you kena ada abstract. Jadi bukanlah abstract. Abstract tu maksudnya satu perenggan lah. Satu perenggan yang mengisi konten kita, apa yang kita nak tulis. Jadi letak titles. Kalau tak ada final title pun tak apa, letak general title dulu. So masukkan abstract. Tak ada abstract pun you punya description. Lebih kurang satu perenggan pendek dekat sini. Kemudian masuklah beberapa keywords. Okay, lebih satu pun tak apa. Okay, kemudian select field research. So dia ada kat sini lah. So kita scroll down kat sini, you can pilih lah. So you dalam kategori research, bidang research apa. Jadi kita masukkan maklumat ni. Jadi saya dah cuba masukkan dalam konteks saya lah. Saya masukkan saya punya tajuk. Okay, saya masukkan saya punya abstract. And macam saya cakap tadi lah, kalau tak ada abstract pun description atau satu perenggan pendek. So saya masukkan 4 keywords. So saya masukkan dalam bidang business management, accounting, engineering dengan health professions. Jadi saya gunakan 3 ni, lepas tu saya klik refine search lah ataupun klik enter je. Okay, so dia dapat di text. Okay, berdasarkan saya punya tajuk tadi, tajuk, keyword dan juga tajuk, abstract, keyword dan field of research, menemukan 50 jurnal. Tapi ingat, bukan 50 jurnal ni cover worldwide. 50 jurnal dalam Science Direct. Ni nama dia Finder Internal Search. Internal Search. Maksudnya kalau kita guna Finder Journal Science Direct, dia detect jurnal dalam Science Direct lah. Jurnal Science Direct kan ada beratus-ratus tadi. So daripada keyword tadi menemukan 50. Okey, 50. Nanti saya detailkan. Bukanlah detailkan 50, tak cukup masa dia. Saya selektif lah. Saya ambil beberapa daripada 50 tu, kita nak buat decision making. So daripada 50 ni, which one yang paling sesuai untuk kita submit. Pilihan dia ada 50. Okey, bila pilihan 50 tu saya senaraikan, saya ambil contoh kat sini ada berapa? 1, 2, 3, 4. Saya ambil contoh 4 lah. Daripada 50 saya ambil 4. Saya ambil 4 daripada 50 tadi, saya ambil 4 untuk saya analisis, untuk kita faham. Okey, ini paparan dia. Merujuk soalan tadi cepat, lambat kan? Okey, jurnal tu OA dengan S, subscribe. Apa maksudnya? Jurnal ni kalau dalam bahasa pasar kita, jurnal ni boleh free, boleh bayar. Kalau nak bayar, bayarlah. Kalau nak free, free. Okey, kalau siapa nak bayar, dia akan dapat masuk open access. Maksudnya kalau open access, siapa dapat artikel kita je, klik je artikel kita dapat full text. Okey. Tapi kalau S subscribe, ada orang panggil standards. So yang ni tak. Maksudnya kena gunakan access. Orang nak download paper kita kena dapatkan access baru boleh dapat full text. Okey, open access ni dia kena bayar. Berapa harga nak bayar untuk Journal Health Policy and Technology ni? Harga dia $3,000. Kalau saya tak dah. Saya tak bayarlah. Saya rela S ni. Jadi biarlah orang yang nak dapat artikel saya kena usaha kan. Dia kena email saya ke, contact saya ke, ataupun dia kena melalui access ke untuk dapatkan full text. Tapi bagi saya 3,000 kali dengan 4, 12,000 banyak tu bagi saya. Kan, kalau kata saya nak buka peniaga goreng pisang, bukan pisang goreng cheese lagi, macam-macam perasa saya boleh buat. Modal 12,000 tu, perasa apple, perasa carrot, masam manis, big size, double XL, size XL, macam-macam bisnes goreng pisang saya boleh buat kalau 12,000 ni. Okey. Alright, jadi saya prefer untuk subscribe lah. Tapi kalau you ada bajet, tak tahulah, mungkin bajet kita banyak. Jadi kalau you nak open access, kena bayarlah 3,000 ni. Okay. Alright, text max score. Saya kena explain semua ni kat sini. Okay, dia ada bar kat sini. Dia ada 5 bar lah. Jangan terkejut. Nak dapat 5 bar ni sangat susah. Dia orang ni memang, kita ni macam kita lah kat Malaysia ni kan. Biar kalau dapat result pelajar, ramai dapat A. Paling sikit A-. Okay. Apa-apa pun kita, grade kita 90. Kita dah sampai stagnan kita kat situ. Tapi kalau artikel jurnal ni memang dia rare sikit. Kalau 3 ni kira hebat dah. 3 ni kena sungguh dah ni. Kalau kata 3 bar ni memang sungguh-sungguh mengena lah. Sebab tu dia antara yang saya letak atas sekali, sebab base pada keyword saya dapat 3 bar. So 3 bar tu okey. Jangan kata tak hantar. Kalau nak cari 4 bar saya tak ada. Daripada 50 tadi 4 bar tak ada. Ada 3 bar je. Okey, alright. Kemudian ada maklumat site score. Very simple. Bila sebut site score je, automatic ni adalah Scopus. Tanpa you check betul tak Scopus tak Scopusnya. Bila sebut site score dia memang Scopus.
Okay, apa maksud impact factor? Impact factor ni Web of Science. So bila kata impact factor, kita tahu okay, Journal Health and Policy ni berindeks Scopus, berindeks Web of Science. Okay, sorry, saya tertekan pula. Terindeks Web of Science. Okay, accepted rate. Ni pun satu lagi. Dia orang tak ada main tinggi-tinggi. Oh, ni accepted rate 29% ni kira bagus ni. So, ni kalau tanya saya ni, jurnal ni kena hantar ni. 29% ni okey. Biasa jurnal-jurnal top publisher ni 3 ke 5% je. Dia main significant values. Kan significant pada sekertian 1%, 5%. Memang macam tu lah. So jurnal ni biasa kalau accept daripada 100 orang, cuma seorang je lepas. 100 orang yang hantar artikel, 5 je lepas. Itu untuk saya jelaskan lah. Sebenarnya jurnal macam tu. Sebab tu jurnal zaman dulu dia rare. Nak hantar jurnal ni bukan senang. Macam kita sekarang ni, senang je. Hantar 10 artikel, 10 accepted. Kan? Bukanlah kata saya tak percaya. Saya percaya kan? Sebab bakat dan skill dia. Tapi suatu masa dulu artikel jurnal sangat susah sebenarnya. Cuma sekarang ni tak tahu macam sekarang lah. Dulu kita belajar dekat degree. Saya mengaku saya almost setiap semester saya ada repeat paper. Kan? Tapi kalau sekarang kalau tanya student tak pernah rasa pun repeat paper tu apa. Repeat paper teruk sangat. Kan? Dia tak pernah tahu yang lecturer dia dulu memang repeat semester je, ada je repeat paper kan. Tapi rarely orang expectation dia begitu. Cuba tanya senior bagi dia, ni standard lah dia 29%. Tapi cuma kalau tanya pensyarah baru, susah ni 29%. Ada tak yang 80%, 90%? Jadi kita tak nak pergi pada quality wise lah. Kan? Okay, darat kat sini dia accepted rate 29, saya beritahu. Okay, time first decision. First decision ni you submit je through system, dalam masa 13 minggu akan dapat respon. Sama ada respon ni reject ataupun dia akan cakap masuk under review. Baru nak cakap masuk under review, belum masuk review lagi ni. 13 minggu bagi respon, dia kata okay, you're suitable, so we akan masuk dekat review sections. Jadi 13 minggu ni bersamaan kalau kata sebut dalam bulan, dalam apa? 4 minggu, sebulan 3, 12, dalam 3 bulan ke 4 bulan. 3 ke 4 bulan, so proses untuk buat first decision. Reject ke? Boleh reject. Kenapa boleh reject? Sebab sekarang ni punya artikel ni selama 13 minggu berada dekat chief editor sekarang ni. Dia berada dekat chief editor. Jadi chief editor berhak untuk reject. Tapi ayat manis lah. Dia tak akan bagi pementolan apa-apa semua, tak ada. Dia beritahu tak sesuai, tak kualiti tak sampai. Tapi dia tak akan cakap tak kualiti dah guna bahasa lapik lah. Dia kata so your artikel adalah baik, lebih sesuai untuk hantar kat tempat lain. Dia cakap bahasa lapik macam tu. Okay, 13 minggu dia baru bagi tahu okay, masuk review. Tapi depends. Mana tahu tak tahulah apa performance chief editor ni baik. Ada orang tak sampai 3 minggu, 3 hari. Jadi 3 hari pun dah dapat keputusan, dah masuk review. Jadi kat sini jangan kata 13 minggu. Ada masa 3 hari. Cuma dia letak ni 13 minggu. Faham je. Sebab dia orang ni professional. You kalau nak baca jurnal kena baca macam tu. Okay, yang ni maksimum sebenarnya. Dia akan usaha yang lebih terbaik. Dapat 3 hari lah. Tapi maksimum dia 13 minggu. Okay. Time to publication dalam 8 minggu. Time publication ni 8 minggu. Contoh je kalau kata okay, accepted. Katalah accepted. Okay, hari ni accepted. Dalam masa 8 minggu, 2 bulan nanti baru akan terbit. Baguslah maksudnya bila accepted hari ni, tunggu 2 bulan je. 2 bulan lagi terbit lah. Tak lama lah, 2 bulan akan terbit. Tapi yang ni dia susah sikit. Ni memang agak kapitalis sikit lah. Kadang-kadang tak sampai 2 minggu. Kadang tak sampai. Kadang lebih 2 minggu. Kadang 2 minggu pula. 2 bulan. Kadang-kadang bukan 2 bulan. Kadang 4 bulan. Kadang 6 bulan. Okay. Saya suka tengok kat embargo ni. Senang je. Saya tengok artikelnya Health Policy and Technology. Tengok embargo 12 bulan. Saya terus tanya. Ni jenis tahun. Kalau saya hantar tahun 2021 akan terbit 22. Kalau saya hantar tahun 2022 akan terbit 2023. Macam tu je saya baca. Kadang-kadang saya kena baca. Sebab tu warna kelabu ni Pak. Subscribe, warna kelabu, embargo period. Ini waktu tempoh kita kena menunggu dan sebagainya. So plus minus dalam 12 bulan lah. Jadi setahun. Ini jenis artikel tulis 2021 akan terbit 2022. So ini bagi saya okey ni. Kalau tanya saya ni, kalau saya setuju jurnal ini dihantar kerana accepted rate dia pun tinggi. Dia punya impact factor pun ada Web of Science, ada Scopus dan duration dia cuma 12 bulan. Bagi jurnal top publisher 12 bulan adalah cepat. 3,000 saya no comment lah. Saya tak ada duit untuk bayar 3,000 ni. Mungkin option ni saya tidak ambil untuk open access. Saya akan pilih kalau you pernah dengar dia ada 2 tau. Gold open access, dia ada green open access. Saya suka green open access. Green open access dia open access tapi tak perlu bayar. Macam jurnal saya tadi. Dekat Springer tadi tu open access to green access. Maksudnya jurnal tu adalah tak perlu dibayar tapi dia adalah open access. Saya pilih yang tu dulu.
Apa-apa saya pilih jurnal itulah. Jurnal top publisher yang free access. Tapi tak banyak lah. Tadi cakap Springer tadi ada. Yang ni option. Kalau kategori open access dia free access lah. Tapi kalau pilih subscribe, orang lain tak boleh dapat full text dengan sewenangnya, melainkan dia ada username dengan password lah. Okey, yang kedua, tengok. Yang kedua, pilihan yang kedua, Journal Information Security Application. Dia ada satu bar je. So dia ada open access. Murah sikit, 2,400 USD. Kan? Tapi dia satu bar. Dia macam, okey, tajuk ni kena dengan keyword je. Asal ada bar, okey asal ada bar. Tapi rendah lah. Dia ada satu bar. Tapi still lagi, sebab kita tengok, tadi bidang kita healthcare ni, Journal Information Security. Maksudnya bidang healthcare ada juga hantar dekat Information Security ni. Tapi mesh satu je. Okey, side score ada, impact factor ada. Maksudnya di Web of Science, yang ada Scopus, accepted rate sedikit rendah. Tadi 26 tak silap saya. Tadi 29, ni 18%. So first edition sama. Tapi dia agak cepat dekat publication. Tu satu kelebihan lah. Tapi kadang-kadang saya tak nak pegang sangat. Yang ni saya selalu kena main sikit lah. Kena main sikit. Lepas dapat accepted 2 minggu. Ya ke 2 minggu? Time tak percaya lah 2 minggu ni. Tengok bawah tu 24 bulan. Redor je lah. Jurnal ni kalau saya tahu, kalau saya hantar 2021, terbit 2023. Dia macam tu lah baca dia. Tapi kalau kata bonus, janganlah kata tak boleh terbit 2021. Kalau rezeki mana tahu. Saya ada satu jurnal kata 24 bulan. Tapi saya hantar 3 bulan dah terbit dah. Publish bukan accepted. Publish dalam tempoh 3 bulan. Tapi dia kata embargo dia 36 bulan. Maksudnya 3 tahun. Sorry 24 bulan, 2 tahun. Tapi sebenarnya terbit dalam masa 3 bulan. Itu bonus untuk kita lah. Tapi kita kena tahu, okey, jurnal ni dalam 2 tahun. Kalau boleh terbit tahun ni ke tahun depan, rezeki lah. Tapi memang kita tahu ni tahun 2023. Tapi kalau kawan-kawan saya memang suka cari macam ni pun, dia kata, aku KPI 2021 settle dah, 2022 pun dah okey dah. Aku nak buat KPI 2023. Ada kawan saya lah, banyak kawan saya macam tu lah. Oi, laju sangat korang ni dah bincang 2023. Kawan saya seorang tu memang sangat laju lah. Aku dah bincang kalau ada artikel 2024, aku siap email dengan chief editor kalau boleh minta artikel ni terbit tahun 2024. Betul, kau ni memang jauh ke depan sungguh lah. Dia kata. Jadi ramai begitulah. Tapi kita ni kadang-kadang kita nak selesaikan tahun semasa je dulu. Janganlah fikir jauh sangat. 2021 pun tak settle lagi kan. Okey. Doktor ada soalan tu. Okey, soalannya sekejap adakah ini bermakna kertas jurnal OA yang dibayar 3,000 akan diterbit lebih cepat 8 minggu berbanding S yang tidak perlu dibayar? Terima kasih. Okey, dia macam ni lah kan. Dia tak ada cakap. Bacalah dalam sign direct tu, dia takkan cakap macam tu. Cuma dia ada hidden ataupun interpretation yang menggambarkan. Because you pay, bila you bayar, dia tak ada kategori kat embargo ni. Dia ada satu site. Dia panggil Gold Open Access. So Gold Open Access, dia maksud dia bila you bayar dia kategori Gold. Sebab tu color warna Gold ni. Gold Open Access bermaksud, jawapan saya cepat. Tapi cepat tu tak tahu berapa lama. Should be dia lagi cepat. No point lah kalau you bayar. Kalau kat sini 24 bulan, you akan terbit 24 bulan. Baik kita hantar subscribe. Logik dia memang cepat. Tapi cepat tu subjektif. Tu bergantung pada kita punya communication. Bergantung pada effort and performance team journal tu. Tapi mostly dia akan cepat lah. Saya ambil contoh macam ni lah kan. Ni logik lah. Ni logik. Kalau 12 bulan, dia should be setahun awal lah. Dia dalam setahun. Jangan kata tu jawapan saya kan. Saya ambil logic matters dia. Kalau because you pay, so dia dalam 12 bulan. Tapi dia tak ada cakap. Siapa-siapa pun, kalau you cakap pun dia tak ada cakap macam tu lah. Melainkan kalau chief editor atau editor tu macam dia berani nak firm, dia cakap okay, this dalam duration less 12 months. Maksudnya dia kasih tulis 24 bulan tapi you akan terbit dalam masa 12 bulan. Tapi bukan 2 minggu lah. Bukan 2 minggu, bukan 2 bulan punya kerja lah. Tapi you need to pay lah. Okay. Saya pasal bayar ni saya ada modul lain. Tu kan. Jadi saya ada satu slide. Ni nama jurnal How to Submit in Open Access. Top Publisher. Ni mahal ni. 2004 ni antara yang okey lah. 2004 ni kira acceptable jugalah. Dia sebenarnya saya akan tunjuk yang dalam saya punya satu slide tu, satu modul tu cerita yang pasal 1,000 lebih. 1,000 lebih. Boleh hantar dekat Taylor, boleh hantar dekat Springer, tapi dia 1,000 USD ke bawah. Itu maksudnya macam tadi Kogan kat Taylor tadi tu, dia 1,000 lebih, 1,004. Kogan best, dia ada peak hours. Dia ada macam, dia ada peak hours, bukan peak hours, kita panggil apa tu? Happy hours. Dia ada year end sales. Hantar dekat Taylor bayar 400 USD je. Jadi kadang-kadang jangan tengok kat Shopee je. Lepas ni kena tengok Taylor and franchise juga. Journal pun ada main happy hours. Kan? Jadi dalam kes tu kena tengok. Itu dalam satu modul saya yang lain lah. Memang saya ada 21 modul untuk ajar tentang artikelnya. Salah satu modul tu cerita tentang, sebab kita ada bajet research grant, FRGS dan sebagainya, ada bajet. So ni contoh jurnal yang
quite cepat sikit, tetapi dengan bayaran yang reasonable lah. So kita kadang-kadang kalau 2004 ni memang grant dalam bajet FRJS boleh lagi lah 2004 ni kan. Jadi siapa ada grant FRJS boleh try hantar kat jurnal ni lah. Jurnal dekat Information Security and Application ni. Okay, yang saya buat tu mostly bawah 1,500. Slide yang saya buat tu modul yang bawah 1,500 ni contoh-contoh jurnal yang kita boleh hantar yang dapat Web of Science dan Scopus bawah 1,500 USD. Tapi jurnal-jurnal yang top tak ada main jurnal-jurnal biasa je. Science Direct tu tak ada main jurnal-jurnal biasa. Jadi saya takut kalau saya beritahu hantar jurnal ni nanti discontinue. Jurnal ni insya-Allah tak discontinue lah. Kan? Alright. Okay, kemudian jurnal lain lah, jurnal Operation Management. Oh, ini memang biasa ni. 2 bar kan kena, tapi 9.87. Kalau orang dalam bidang sains sosial ni kenduri besar ni. Kan, kalau Musang King ni, kalau 7.76, 9.87 ni memang orang social science, dia range dia main satu je, 0 point something, 1 paling tinggi pun 2. Kalau 7 ni 98 ni tinggi lah. Accepted rate ambil 4%. Logik lah, jenis yang top 4% kan. Jadi jangan takut nak hantar. Memang orang yang duduk kat Q1 memang dia letak 4%, 3%, normal. Ni jujur, saya suka yang ni. Dia siap beritahu 4 bulan you email hari ni, pergilah cuti dulu. 4 bulan nanti baru check email. Ni nama je 16 minggu, 4 bulan bukan 4 minggu, 4 bulan yang tu kena check lah kat sini. Okay. Time publication saya suka dia dash. Dia memang dia janji yang ni aku tak boleh nak promise apa-apa lah. Kau tengok je kat Embargo ni 24 bulan. Hantar dekat Journal Operation Management saya siap tunggulah 24 bulan. Okay, list price 2,000 lah. So dia agak murah sikit. Tapi murah-murah nampak, murah. Oh, Journal Operation Management bukan boleh kautim sangat. Ni saya silap open access pun 24 bulan. Cuma dia lebih sikit lah mungkin. Tapi semua orang ni, siapa yang dalam bidang saya ni memang akan hantar jurnal ni. Orang mechanical engineering pun hantar sini, orang bidang teknologi pun hantar kat sini, orang management pun hantar kat sini, orang bidang dalam bidang computing pun hantar kat sini. Semua bertumpu jurnal ni. Ini jurnal Q1 ni, kita top rank juga ni. Jadi 2,000 ni dengan harapan kita bayar kita nampak masuk. Belum tentu. Jurnal ni belum tentu. Kan? Saya kena sebut lah berdasarkan pengalaman saya lah saya cakap Sebab jurnal ni saya pernah try. Bukanlah try. Jurnal tu dapat review tapi bagi saya bayar tak ada isu. Bayar tu macam okay, open access. Bayar untuk di open access kan. Bukan ada kelebihan benefit lain tak ada. Jadi sebab dia dah top rank Tapi kalau jurnal-jurnal lain tu saya boleh beritahu lah. Okay, ni boleh. Betul, dia cepat sikit. Okay. Dia ada satu lagi kalau you nak tahu, tak ada dalam slide ni. Kalau you pergi dekat Science Direct, dia ada calculator tau. Nama dia untuk bayar untuk proofread. Itu ramai. Siapa yang dalam bidang saya ataupun yang biasa tulis artikel, dia orang tak pergi open access. Dia pergi proofread. Kalau nak hantar dekat Science Direct, guna proofread Science Direct, ada tinggi chances untuk terbit dekat Science Direct. Dia gunakan perkhidmatan dia. Tapi saya bagi range lah. 5,000 patah perkataan. 5,000 patah perkataan dalam berapa ribu Alamak, saya dah tak ingat lah. So dia ada dalam berapa ribu tu. Slide saya 3,000 kot. 3,000 untuk buat proofread. Baru boleh maksudnya terpulang lah. You nak bayar RM3,000 untuk buat proofread ke ataupun you nak bayar 12, actually 8,000 lebih untuk bayar open access. Ramai kawan saya tu bayar untuk proofread. Itu strategi lah yang seterusnya. Tu dalam modul lain lah. Modul strategi macam mana kita menggunakan kaedah perkhidmatan dia. Antara perkhidmatan dia tahu adalah proofread and service language editing. Bayar je untuk language editing tapi chances untuk terbit lagi tinggi. Tapi bukan pilih open access. Kita pilih subscribe je. Tapi kita pakai proofread editing dia. Biasanya universiti boleh claim untuk proofread editing. Tapi dia mahal lah. Memang mahal lah. International punya rate kan. Tapi kalau tanya saya, jangan pakai proofread editing dekat Science Direct. Tapi hantar ke Emerald. Jangan lah. Hantar ke tempat yang sama. Biasanya boleh buat communication. Kita detail je. Okay, I plan to check my English because I plan to submit dekat Journal Operation and Management. So dia tahulah, okay, you nak hantar Journal Operation Management tu, so dia nak check English. Dia akan usahalah betulkan kita punya English ikut aras penulisan dekat Journal of Operation Management. Kalau ada duit, kalau tanya saya, kalau saya buat rank, usahakan dulu untuk gunakan proofread service dia yang ditawarkan dia. Sebab dah lagi murah berbandingkan. Saya cakap tadi lah, dia RM3,000 je. Berbanding kalau you nak hantar dekat open access, dia dah jadi berapa ribu dekat sini. Jadi 8,000 lebih kan. Almost dekat 9,000 kan. Okay, kemudian yang keempat ni research in social and admin pharmacy. Tinggi dia, accepted rate dia tinggi lah. Dia lain sama, dia punya impact factor dia 2.7 kan. Jadi dia accepted rate dia tinggi. So dia 12 bulan 2007. Ini kadang-kadang kontradik dia. Kalau nampak tadi, kalau accepted rate dia sikit macam dia kan 4%, dia murah. Tapi kalau yang tinggi,
Macam ni, dia mahal. Dia biasa macam tu lah. Okey, ni dia biasa lah. Ni ambil masa 43 minggu. Kalau tulis banyak-banyak ni, saya jarang tengok time publication. Saya tengok Embargo ni. Ni 12 tahun lah. Jadi ni setahun. Tapi bagus lah, cepat reply. Maksudnya hantar jurnal ni dalam sebulan bagi respon. Dapat ke tak dapat. So, jurnal ni memang sasaran lah. Dalam bidang farmasi, siapa yang biasa-biasa lah, yang baru nak up, memang hantar jurnal ni lah. Sebab bidang farmasi dia banyak lagi jurnal top-top. Banyak lagi jurnal yang free-free. Jadi farmasi ni kurang paper. So saya letak antara top 3 lah. Top 3 dan top 5 lah. Antara bidang yang paling senang hantar jurnal adalah bidang farmasi. Siapa yang buat degree pula. Buat master, PhD dalam bidang farmasi memang. Kalau kata universiti dia buat 5 artikel pun tak ada masalah bagi dia orang. Tak ada masalah lah. Senang dapat Scopus dengan Web of Science. Okay. So kalau ni antara bidang lah. Bidang farmasis antara paling senang dapat Scopus dengan ni. Dan sebenarnya kata kalau dekat universiti ni, kalau nak kata ramai dapat profesor bidang farmasi je. Dia orang kata, bidang farmasi tak cukup dengan artikel jurnal. Kita ada benda lagi KPI lain. Kalau cerita pasal artikel jurnal, semua lecturer dapat profesor. Kan? Sebab dia mudah untuk terbit artikel. Kan? Dia bukan kita cari dia. Orang jadi chief editor susah hati. Artikel tak cukup ni, nak kena cek orang ni. Dia kena cek orang. Kalau yang bidang sains sosial, tak payah cari. Chief editor tak payah cari. Ada je yang datang nanti. Okay, ni submit paper. Kalau nak submit paper, you klik submit paper. Macam biasalah kena register. Lepas tu kita dapat username, password, baru boleh sign in. Okay, kita kena register dulu. Okay, lah register, kita baru start new submission. So, kita kena pilih artikel apa kita nak. Kategori apa. Biasa saya pilih 2 ni je. You ada data ke tak ada data? Kalau ada data, pilih research paper. Kalau tak ada data, review artikel. Pilih 2 je. Jangan risau yang lain-lain tu. Nanti tu kalau dia rasa tak sesuai jadi review artikel, nanti dia decide yang mana. Kalau betul you case study, pilih case study lah. Kalau tanya saya, pilih 2 ni je. Kalau ada data, research paper. Tak ada data, review artikel. Pilih antara 2 ni. So yang pertama, dia minta kita enter manuscript. Sebelum tu kena masukkan abstract. Kemudian masukkan taxonomy, add minimum, perfect topik. Apa topik kita kat sini. Okay, kena lengkapkan semualah. Selagi tak lengkap, selagi tu you tak boleh pergi next step, net process. Okay, you tak boleh pergi. So selagi you tak lengkap, you tak boleh pergi. Kan saya plan nak pergi pada upload file. Saya tak boleh nak upload file selagi yang tak lengkap. Saya tunjuk dummy je lah. Saya tak buat, dia tak boleh nak hantar. Okay, so make sure you baca juga author guideline. Jangan main submit je. Baca author guideline, dia punya arahan. Okay. Ini ikut arahan dia. Okey, kemudian ini baca je lah, you boleh download kan. Ini contoh kalau you download dia punya author guideline yang ni. So, yang ni kita sekejap ni silap, saya terpaste yang benda ni. Ini kita dah buat dah. Saya share satu tempat lain tu. Jadi kita dah set ni yang slide pagi tadi. Tersilap saya. Okey. Okay, kita pergi yang kedua. Kita dah selesai dah yang tadi. Yang pertama dekat sign direct journal finder. Kita try yang kedua untuk Springer pula. Springer ni dia ada journal suggester. Journal suggester. Okay, journal suggester ni, okay, alright. Dia cerita sikit sama macam tadi, journal finder. Journal suggester ni, dia punya link yang ni. Dia punya link yang ni. Journal suggester. Okay, sama juga, masukkan title. Masukkan kita punya abstract. Manuscript text, kemudian kita masukkan subject area. Masuklah kat sini subject area kita pilih. Masukkan, lepas tu kita klik suggest journal. So dia akan suggest lah. So kat sini saya dah masukkan saya punya manuscript title, kemudian saya dah masukkan manuscript text, kemudian saya nak tengok saya klik ni bidang management dengan business. So klik suggest. So saya susun lah kat sini kan. Ini beberapa journal yang saya temukan 1, 2, 3 lah. Saya ambil case ni 3 saja. So daripada saya define ni, saya menemukan beberapa. So antara yang saya jumpa adalah Journal Operation Management Research. Journal Operation Research ni kita tahu dia memang index lah. So kita boleh check lah kat sebelah ni, index by. So kita boleh tengok journal ni, Journal Citation Report, Social Science Edition. Dia ada kat sini. Journal ni memang dua-dua, ada Scopus dengan dua-dua. Dia ada Scopus dan dia ada Web of Science juga. Okay. Alright. Okay. Biasanya orang nak tunggu-tunggu harga dia. Harga dia kat bawah tu. Publication charge. Sebab dia ada 2 ni. OA dengan subscribe. Jadi kalau you nak open access, berapa kena bayar?
Kalau USD dia 3260, lagi mahal. Lagi mahal. Dekat Springer ni lah mahal pula dia punya harga dia kan. Alright, jadi impact factor dia tinggi 4.4, 23 first decision. Yang ni bagus. Maksudnya dia tak tunggu lama. So dalam masa kurang sebulan, you dah dapat keputusan sama ada reject ataupun tidak. Kalau lepas, maksudnya baru masuk under review belum accepted lagi. Tapi dia boleh bagi tahu 23 reject. Reject oleh siapa? Oleh chief editor. Belum sampai dekat reviewer lagi.